Hai, selamat sejahtera untuk anak-anak semua. Okey, hari ini kita jumpa lagi dalam PDP Art seterusnya. Selagi mana ada PKP, selagi itulah kita kan PDP Art. Okey, jangan lupa kelas sains cikgu setiap hari Isnin dan juga hari Selasa. Okey, hari ini kita akan belajar tentang bab 5 iaitu air dan larutan. Okey, yang mula-mula kita kena tahu tentang sifat fizik air. Okey, apa itu sifat fizik air? Sifat fizik air ialah apa ciri-ciri ataupun apa yang kita nampak dekat air tu. Itu adalah sifat fizik air. Kenapa kita kena belajar tentang air? Sebab, air merupakan keperluan asas bagi semua benda hidup dekat bumi ini. Tanpa air, semua benda hidup termasuklah kita, manusia, haiwan dan juga tumbuhan takkan dapat hidup. Okey, lebih 70% permukaan bumi diletupi oleh air. Contohnya, air laut. Apa ciri-ciri air yang kita kena tahu? Okey, antara ciri-ciri unik air ialah air tulen tidak berwarna. Tiada warna, tiada bau, tiada rasa dan juga wujud dalam bentuk cecair pada suhu bilik. Okey, jom kita tengok satu persatu apa sifat-sifat fizik air yang kita boleh nampak. Okey, yang pertama, air boleh mendidih. Okey, tapi pada suhu berapakah air boleh mendidih? Okey, takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Maksudnya, pada 100 darjah Celsius itu, semua air akan mendidih. Mana bukti air itu mendidih? Awak boleh nampak ada gelembung-gelembung air. Ada gelembung-gelembung udara. Itu bukti air dah mendidih, dah mencapai takat didih 100 darjah Celsius. Yang kedua, ais. Ais maksudnya air bertukar menjadi ais, iaitu cecair bertukar menjadi pepejal. Bilakah air akan bertukar menjadi ais? Apabila suhu mencapai 0 darjah Celsius, iaitu kita panggil sebagai takat beku. Apa ciri-ciri air? Air tulen ni air yang tak ada benda lain. Ada air sahaja. Bukan air paip . Air paip kita ada klorin . Air tulen ni air yang betul-betul pure. Betul-betul tulen. Macam mana nak dapat air tulen ni, kita buat dalam makmal. Contoh air tulen. Contohnya, air tulen ni apa ciri-ciri air tulen yang sebenarnya? Air tulen ni dia tak ada bau, dia tak ada warna dan dia tak ada rasa. Okey, soalannya, adakah air mineral dikelaskan sebagai air tulen? Air mineral bukan air tulen ya, sebab dalam air mineral ada mineral. Sebab itulah kalau awak minum air mineral, kadang-kadang awak rasa sedap, kadang-kadang awak rasa macam payau. Kenapa sedap? Kenapa kadang-kadang rasa payau? Sebab ada mineral dalam tu yang ubah rasa. Air tu. Jadi air mineral, air kosong bukan air tulen. Air paip pun bukan air tulen. Air tulen adalah air yang kita boleh buat dekat makmal. Kita hanya dapatkan air sahaja, tak ada benda lain dalam tu. Tak ada mineral, tak ada klorin. Yang keempat, apa yang kita boleh nampak tentang air ni? Kadang-kadang awak campak batu, batu tenggelam. Kadang-kadang awak nampak ada daun yang terapung atas air. So, apa ciri-ciri air yang awak nampak tu? Ada benda tenggelam, ada benda yang timbul. Maksudnya, air ada ketumpatan tertentu. Berapa ketumpatan air? Ketumpatan air hanyalah 1 gram per isi padu. Maksudnya, kalau benda itu, objek itu lebih tumpat, maksudnya objek itu lebih berat daripada 1 gram ini, air ini, objek itu akan tenggelam dalam air. Tapi kalau objek itu ringan, contohnya daun ke ataupun minyak ke, ketumpatan dia kurang berbanding air, maksudnya kurang daripada 1 gram per isi padu ni, minyak, daun akan terapung di atas permukaan
air. Ha, pernah tak awak nampak kadang-kadang nyamuk boleh terapung atas permukaan air? Ataupun kadang-kadang awak nampak ada binatang kecil-kecil, serangga kecil-kecil boleh terapung atas air. Ataupun kadang-kadang awak boleh nampak ada daun, ada ranting yang boleh terapung atas air. Kenapa semua benda yang awak nampak yang pelik-pelik tu boleh terapung di atas permukaan air? Satu, disebabkan dia kurang tumpat daripada air. Yang kedua ialah disebabkan ini, iaitu tegangan permukaan air. Apa itu tegangan permukaan air? Tegangan permukaan air yang tinggi bermaksud molekul-molekul air yang ada dekat permukaan air itu saling menarik antara satu sama lain. Maksudnya, air yang pertama tarik air kedua tarik air ketiga. Masing-masing tarik, ibarat macam awak dengan kawan-kawan awak saling-saling tarik-menarik. Jadi tak akan putus. Bila tak akan putus, benda lain tak boleh masuk. Sama macam air. Bila molekul-molekul air dekat permukaan air ni, dia saling menarik antara satu sama lain, benda lain tak boleh nak tembus sebab benteng pertahanan dia tinggi. Sama macam awak ada, rumah awak ada bata, ada dinding. Bila ada dinding ni, dinding awak ni diperbuat daripada banyak-banyak bata yang melekat satu sama lain. Bata-bata dekat dinding rumah awak ni melekat satu sama lain, benda luar tak boleh nak tembus masuk dinding rumah awak. Konsep yang sama juga dengan air, iaitu tegangan permukaan air. Awak bayangkan tegangan permukaan air ni ialah air-air itu duduk bersama-sama, tarik sama-sama macam dinding rumah awak. Jadi benda tak boleh nak tembus dinding rumah awak, sama juga macam benda tak boleh nak tembus permukaan air. Tapi syarat dia hanya sesetengah benda sahaja yang tak boleh tembus permukaan air. Sekiranya benda itu lebih tumpat, dia boleh pecahkan benteng tu. Sama macam kalau awak ada jentolak, awak pergi hentam dinding rumah awak, boleh pecah tak? Boleh pecah juga. Jadi bergantung kepada apa objek ataupun apa benda yang ada dekat permukaan air. Syarat dia, kalaulah tegangan permukaan air, iaitu daya lekitan, iaitu air dengan air saling menarik kuat, objek itu tak akan tembus masuk ke dalam air. Tetapi sekiranya objek itu berat, lebih tumpat, objek itu boleh pecahkan daya lekitan antara molekul air, iaitu objek itu boleh pecahkan tarikan di antara air dengan air ini, so objek itu boleh tenggelam masuk. Disebabkan ada tegangan permukaan air yang tinggi, inilah beberapa serangga, beberapa objek boleh terapung di atas permukaan air. Contohnya binatang ini. Apa nama binatang ini yang selalunya kalau awak pergi dekat tasik ke, awak pergi dekat kolam ke, awak nampak ada benda yang bergerak-gerak di atas air. Benda tu macam kecil-kecil, macam ala-ala nyamuk sikit. Benda tu kita panggil ayak-ayak air. Dan ayak-ayak air ni memang boleh berjalan, memang boleh terapung di atas permukaan air sebab tegangan permukaan air itu lebih kuat berbanding kaki ayak-ayak ni. Jadi kaki ayak-ayak ni tak boleh tembus permukaan air. Sebab itulah dia boleh terapung. Sama juga kalau awak tengok daun itu terapung atas permukaan air. Kenapa ya daun boleh terapung atas permukaan air? Kenapa tak tenggelam? Sebabnya permukaan air itu mempunyai tegangan permukaan yang tinggi. Maksudnya molekul-molekul air dekat permukaan itu saling menarik satu sama lain sampai jadi kuat, sampai tak boleh daun ni nak tembus masuk. Seterusnya, awak kena tahu tentang air ini, molekul-molekul air ini dia ada dua jenis daya yang menarik antara satu sama lain. Contohnya, daya lekitan dan daya lekatan. Apa beza lekit, apa beza lekat? Cara untuk awak ingat ialah daya lekatan, lekat. Contohnya, awak ambil stiker, awak lekatkan dekat buku.
Stiker ni benda lain, buku ni benda lain. Betul? Melekat. Jadi stiker melekat dekat buku. Stiker benda lain, buku benda lain. Melekat. Itu daya lekatan. Okey, boleh ingat? Jadi untuk contoh air ni, apa daya lekatan air? Daya lekatan air ialah apabila air melekat dekat benda lain. Contohnya air lekat dekat daun. Awak nampak titisan air dekat daun tu tak jatuh. Kenapa titisan air dekat daun tak jatuh? Sebab air itu melekat dekat daun. Jadi kita panggil daya lekatan. Okey, contoh lain, awak isi air dalam cawan. Awak nampak air dalam cawan ni bila awak nak teguk je, barulah dia mengalir. Mengapa dia mengalir? Kenapa dia tak tumpah terus dekat awak? Tak semuanya turun. Sebab dekat permukaan cawan awak dekat dalam tu dengan air ada daya. Daya lekatan. Okey, paling senang nak ingat, stiker lekat dekat buku. Stiker benda lain, buku benda lain. Dua benda yang berbeza ni melekat. Sama juga macam air. Air melekat dekat benda lain, contohnya lekat dekat gelas lah, dekat dengan pinggan lah, dekat dengan dinding lah, dekat lekat dekat daun lah. Itu daya lekatan, iaitu tarikan di antara molekul yang berbeza. Air dengan benda lain. Okey, daya lekitan. Lekit, melekit. Contohnya contohnya awak pegang contohnya awak pegang madu. Bila awak pegang madu, awak akan nampak melekit-lekitnya madu ni. Daya lekitan tu, madu tu melekit-lekit sebabnya madu itu saling menarik antara satu sama lain. Sebab itulah dia melekit. Jadi daya lekitan air ialah air dengan geng air ini tarik satu sama lain. Itu daya lekitan. Daya lekitan ini benda yang sama tarik satu sama lain. Itu melekit. Sama macam madu, awak pegang dia melekit-lekit sebab madu dengan madu tu dia saling tarik antara satu sama lain. Sebab itulah melekit. Sama juga macam air. Air pun boleh tarik antara satu sama lain. Sebab tu kita panggil dia daya lekitan. Contohnya awak nampak titisan air dekat daun. Titisan air dekat daun tu awak nampak dia bentuk bulat. Kenapa dia tak berterusan? Panggil daya lekitan. Okey, boleh bezakan daya lekitan dengan daya lekatan? Okey, boleh bezakan. Okey, gambar ni nak tunjuk. Paling senang untuk awak ingat apa beza daya lekitan dan juga daya lekatan. Okey, daya lekitan melekit air dengan air. Benda yang sama. Okey, daya lekatan melekat dekat benda lain. Iaitu contohnya air lekat dekat daun. Boleh ingat daya lekitan dan daya lekatan? Okey, sekarang ni awak dah faham daya lekitan dan daya lekatan. Okey, sekarang ni awak kena tahu pula tentang tindakan kapileri. Tindakan kapileri, kapileri ini adalah tiub ataupun paip. Dekat mana paip dalam kehidupan seharian kita selain daripada paip air dekat rumah awak? Contohnya macam mana air daripada tanah diangkut oleh akar, air masuk dalam akar, daripada akar boleh pergi ke batang pokok dan kemudian boleh pergi ke daun. Macam mana air itu boleh bergerak daripada akar, pergi ke batang, pergi ke daun? Cara dia ialah melalui satu tiub dalam batang dalam daun. Okey, nama tiub dekat dalam daun itu kita panggil dia sebagai xylem. Okey, yang awak nampak dekat slide cikgu ni XILEM, xylem. Xylem ini adalah satu tiub ataupun macam batang paip dalam tumbuhan. Fungsi dia untuk hantar air, angkut air daripada
akar pergi ke daun. Macam mana air nak lalu dekat tiub ni daripada bawah pergi ke atas? Ha, selalunya kalau kita tuang air daripada atas ke bawah kan? Ha, sekarang ni macam mana air daripada bawah dekat akar tu nak pergi ke atas pergi ke daun? Melalui satu pipe ini. Pipe xylem ni. Ha, cara dia ialah menggunakan daya lekitan. Iaitu molekul air yang pertama yang atas sekali tu dia akan tarik molekul air yang seterusnya. Molekul air seterusnya yang kedua ni akan tarik molekul air yang ketiga kat bawah. Molekul air yang ketiga akan tarik molekul air yang keempat. Dia tarik ni sampailah dia boleh pergi ke atas. Okey, macam mana molekul air yang pertama tu boleh duduk dekat atas dan tak bergantung, tak tergantung dekat dalam xylem itu? Ha, cara dia ialah awak tengok gambar yang dekat sebelah kiri bawah ni. Okey, gambar itu tunjuk molekul air tu dia melekat dekat dinding xylem. Okey, dinding sel xylem. Bila dia melekat dekat dinding xylem itu kita panggil daya lekatan. Okey, jadi molekul air yang pertama tu dia melekat dulu dekat dinding xylem, dinding tiub dalam pokok ni, dan dia tarik kawan dia, iaitu molekul air yang kedua, itu daya lekitan. Kemudian, molekul air yang kedua ni dia melekat dekat dinding supaya tak jatuh, itu daya lekatan. Molekul air yang kedua pula tarik molekul air yang ketiga, daya lekitan, sebab sama air dengan air. Molekul air yang ketiga pula akan lekat dekat dinding xylem, itu daya lekatan. Dan proses ini berulang-ulang sampailah air itu boleh naik ke atas daripada akar pergi ke daun. Okey, sekarang ni kita imbas balik apa yang Okey, yang ini adalah kesimpulan untuk apa yang kita bincang tadi. Okey, iaitu ais bertukar menjadi air peleburan, air bertukar menjadi wap air sama ada pendidihan ataupun penyejatan. Wap air bertukar menjadi air, contohnya air hujan, kondensasi. Air masuk dalam freezer jadi air batu, proses pembekuan. Ciri-ciri lain bagi air. Air merupakan konduktor haba yang lemah. Okey, contohnya dalam eksperimen ni. Okey, yang pertama dia cakap dia panaskan air yang ada ais. Dia letak ais dekat bawah dan dia tutup dengan satu gauze. Gauze itu adalah dawai, kasa dawai. Dia tutup sebab tak nak bagi ais itu terapung. Dan dia panaskan dekat bahagian atas. Bila dia panaskan permukaan air, kenapa ais itu lambat nak melebur? Dia nak cakap sebab air dekat bahagian atas yang panas ini dia lambat nak hantar haba pergi ke ais itu. Jadi ais itu lambat nak cair. Okey, air merupakan konduktor haba yang lemah. Walaupun dia konduktor haba yang lemah, tapi kenapa awak tak boleh sentuh barang-barang elektrik, contohnya plug, awak tak boleh sentuh dengan tangan yang basah? Sebab tangan awak yang basah ini ada air. Air walaupun dia konduktor haba yang lemah, tapi dia merupakan konduktor elektrik yang bagus juga. Maksudnya walaupun air itu, walaupun tangan awak yang ada air ni pegang plug tak rasa panas sangat, tapi dia cepat alihkan arus elektrik. Jadi awak tak boleh sentuh barang elektrik ataupun plug elektrik dengan tangan yang basah untuk mengelakkan renjatan elektrik, sebab air merupakan konduktor elektrik yang agak bagus. Okey, kita masuk pada bahagian eksperimen. Disebabkan PKP, kita tak buat lagi eksperimen ni. Jadi, cikgu bincang dulu apa eksperimen yang ada dalam topik ini. Okey, contohnya eksperimen kita nak tahu berapa takat beku air. Adakah 0 darjah Celsius, betul ke tidak? Dan ada lagi satu eksperimen, iaitu kita nak tahu berapakah takat didih air. Betul ke air ni mendidih pada 100 darjah Celsius? Jadi kita akan buat eksperimen ni dekat makmal. Tapi disebabkan kita PKP, cikgu bincang dulu. Andai kata PKP habis, kita akan buat eksperimen ni dekat makmal.
Okey, kita mulakan dengan takat beku air. Betul ke takat beku air adalah 0 darjah Celsius? Betul ke air ini beku apabila suhu sampai 0 darjah Celsius? Ha, okey, dalam eksperimen ni kita ambil air kosong dan kemudian kita letakkan dia dalam di dalam ais yang banyak. Okey, ais itu kita campur dengan garam supaya ais itu lambat cair. Jadi bila kita letak tabung didih yang ada air ini ke dalam ais yang ada garam ini, bila kita letak termometer, kita nampak suhu dia semakin menurun. Sampailah dia mencapai 0 darjah Celsius, iaitu dia dah start beku. Okey, kalau awak tak percaya, awak boleh ambil termometer letak dekat dalam freezer. Cuba awak tengok berapa suhu dekat dalam freezer tu. Mesti 0 darjah Celsius. Okey, graf ni dia nak tunjuk macam mana suhu semakin menurun apabila air bertukar menjadi ais, iaitu air dalam bentuk cecair bertukar menjadi pepejal. Awak nampak tak dekat graf ni? Graf ini yang warna purple ni. Okey, pada waktu keadaan dia cecair, dia turun, kemudian dia mendatar sama sahaja. Kemudian dia akan turun lagi. Waktu dia turun lagi itulah dia jadi pepejal. Okey, teori kinetik takat beku air. Teori kinetik ni adalah benda yang bergerak. Okey, jadi teori kinetik takat beku air dia nak cerita apa benda yang bergerak di dalam air ini yang menyebabkan dia beku. Okey, nak cerita tentang teori kinetik, awak kena cerita apa benda yang bergerak di dalam air. Okey, apa benda yang bergerak dalam air? Benda yang bergerak dalam air itu adalah zarah-zarah air. Okey, kenapa apabila air itu dibekukan jadi ais, awak nampak dia jadi bentuk pepejal? Cuba awak tengok gambar dekat bawah ni. Okey, dalam keadaan cecair, okey, zarah-zarah air ini boleh bergerak bebas sebab dia ada banyak ruang. Okey, apabila dia beku, dia bertukar menjadi pepejal, duduk rapat-rapat. Dia kurang bergerak. Maksudnya dalam keadaan cecair ini, zarah-zarah air ini dia ada banyak tenaga. Okey, dia banyak tenaga dan dia bergerak laju. Tapi bila dia menjadi pepejal, zarah-zarah ni tak boleh bergerak laju dan dia ada tenaga kinetik yang rendah, iaitu dia ada tenaga kurang. Sama macam awak, kalau awak ada banyak tenaga, awak akan toin-toin-toin-toin, melompat-lompat lah, huha-huha lah. Tapi kalau awak puasa, awak kurang tenaga, awak lembik je. Sama macam zarah-zarah air juga. Dia banyak tenaga kinetik, dia akan bergerak laju. Dia kurang tenaga kinetik, dia akan bergerak perlahan-lahan. Okey, boleh? Okey, untuk takat beku air, iaitu air bertukar menjadi ais. Okey, kenapa air bertukar menjadi ais dan kenapa gambar itu tunjuk zarah-zarah air itu tak bergerak laju? Sebabnya, bila awak letak air dalam freezer, haba dibebaskan, iaitu semakin sejuk, keadaan semakin sejuk. Bila haba dibebaskan, haba ini salah satu tenaga. Okey, bila tenaga haba daripada zarah-zarah air ini dibebaskan, apabila awak letak air dalam freezer, zarah-zarah air ni kurang tenaga haba. Bila dia kurang tenaga haba, dia pun lembik. Dia tak bermaya. Jadi dia kurang bergerak. Bila dia kurang bergerak, tenaga kinetik, iaitu tenaga untuk dia bergerak pun kurang. Jadi bila tenaga kinetik zarah-zarah air tak dikurang, dia bergerak perlahan-lahan. Jadi dia akan bergerak dengan rapat-rapat. Dia tak gerak jauh-jauh sebab dia tak ada tenaga sangat. Jadi bila zarah-zarah ini tak ada tenaga, dia bergerak slow, dia bergerak rapat-rapat, dia akan jadi pepejal. Sebab itulah cecair bertukar menjadi pepejal. Okey, tadi kita bincang tentang takat beku air pada 0 darjah Celsius. Sekarang ni kita bincang takat didih air. Adakah takat didih air 100 darjah Celsius? Ya. Okey, contohnya kalau kita panaskan air, awak masak air, awak didihkan air, awak nampak bulat-bulat buih tu. Itu bukti air dah cukup mendidih.
Kalau kita ambil termometer, kita letak dalam tu, kita akan nampak bacaan termometer adalah 100 darjah Celsius. Pada waktu itu, kalau awak masak air, awak perasan tak air awak masak tu bila awak buka je penutup dia ataupun awak masak air guna heater, awak nampak ada macam asap panas-panas. Asap yang panas-panas itu adalah wap air. Okey, cuba awak tengok graf pemanasan air ni pula. Okey, dari yang warna purple itu, daripada cecair menjadi gas, iaitu daripada air bertukar menjadi wap air. Okey, awak nampak tak dekat graf purple itu dia naik, kemudian dia mendatar, kemudian dia naik lagi. Bila dia naik lagi itu maksudnya suhu dia semakin bertambah. Bila suhu semakin bertambah, maksudnya semakin banyak haba, air akan bertukar menjadi wap air dalam bentuk gas. Okey, kita nak cerita pula tentang teori kinetik takat didih air, iaitu zarah-zarah air bergerak macam mana apabila dia dipanaskan. Okey, sama macam awak, bila awak panas, awak duduk kipas-kipas badan awak, awak tak boleh duduk diam. Kenapa awak, bila panas awak kipas-kipas badan, awak tak boleh duduk diam? Sebab bila awak panas, awak ada banyak haba. Sama juga macam zarah-zarah air. Bila awak masak air, zarah-zarah air ini akan serap haba. Okey, daripada api. Okey, daripada api dapur awak. Apabila zarah-zarah air ini dia dapat haba, dia akan jadi panas. Dan bila dia panas, sama macam kita. Awak panas, awak bergerak. Jadi zarah-zarah air pun bila dia panas, dia akan bergerak dengan laju. Bila dia bergerak dengan laju, dia boleh pergi jauh antara satu sama lain. Bila dia boleh pergi jauh antara satu sama lain, awak nampak dekat gambar ini, cecair bertukar menjadi gas. Bila dia duduk jauh-jauh, ruang di antara dia lebih banyak. Jadi cecair akan bertukar menjadi gas apabila haba diserap. Okey, jadi kesimpulannya, waktu awak panaskan air, zarah-zarah air akan serap haba daripada api yang awak bagi tu. Okey, apabila zarah-zarah air ini serap haba, dia akan jadi lebih bertenaga. Bila dia lebih bertenaga, dia akan bergerak lagi laju. Bila dia bergerak lagi laju, tenaga kinetik dia tinggi. Jadi bila tenaga kinetik dia tinggi, dia bergerak jauh laju-laju, dia boleh jauh antara satu sama lain. Boleh pergi jauh antara satu sama lain. Dan bila zarah-zarah air ini jauh antara satu sama lain, banyak ruang di antara dia. Bila banyak ruang di antara dia, dia boleh berpisah jadi wap air. Keluar menjadi wap air pergi ke udara. Itulah cerita macam mana cecair bertukar menjadi gas. Okey, sayang juga kan kita tak boleh nak buat eksperimen waktu PKP ni. Jadi tak apalah, cikgu bincang dulu. Andai kata kita buat eksperimen nanti, awak dah tahu dah tentang benda ni. Okey, macam mana kita nak uji air? Macam mana kita nak tahu takat lebur dan takat beku air? Cikgu dah bincang tadi. Okey, macam mana kita nak tahu ada tak air dekat benda tu? Okey, macam mana kita nak tahu kehadiran air? Ada dua cara. Satu, kita guna kertas kobalt klorida kontang. Satu lagi, kita guna cuprum 2 sulfate. Okey, contohnya lah. Awak ada segelas jus yang ada air batu. Kemudian awak nampak dekat luar gelas itu ada titisan-titisan, macam titisan-titisan air. Awak nak buktikan, betul tak yang titisan dekat luar itu air? Ke benda lain, ke jus yang bocor keluar daripada gelas. Cara dia, awak boleh letak kertas kobalt klorida kontang ataupun awak letak cuprum 2 sulfate kontang ini dekat gelas awak tadi, permukaan gelas awak. Kalaulah kertas kobalt klorida kontang awak itu bertukar warna daripada warna biru, dia tukar jadi warna pink, merah jambu. Confirm itu adalah air, bukan jus yang keluar. Dan kalau awak guna cuprum 2 sulfate kontang, kontang-kontang ni kering eh. Okey, cuprum 2 sulfate kontang, cuprum 2 sulfate kering ini, awak letak dekat permukaan gelas jus awak tadi, dia bertukar daripada warna putih, tukar jadi warna biru. Confirm, itu adalah air. Itu bukan jus awak yang bocor.
Okey, sekarang ni kita nak bincang tentang molekul air. Okey, yang ini awak dah belajar waktu tingkatan 1 dulu tentang sebatian ataupun campuran. Okey, air merupakan satu sebatian. Kenapa air satu sebatian? Sebab air terdiri daripada dua jenis atom yang berbeza. Iaitu yang awak nampak warna merah tu, yang besar tu, itu oksigen. Dan awak nampak ada dua warna biru yang bulat tu, itu hidrogen. Dan dia melekat, dia bercantum secara kimia. Secara kimia ni maksudnya dia melekat. O dengan H tu melekat. Yang warna merah dan warna biru tu melekat. Jadi untuk air, air ada satu O, dua H. Maksudnya air ada satu atom oksigen, dua atom hidrogen. Sebab itulah kita tulis formula bagi air ialah H2O. Sebab ada H2, 2H, ada O satu sahaja. Okey, berapa nisbah hidrogen kepada oksigen? Iaitu berapa jumlah hidrogen dan oksigen? Kita akan tulis 2 nisbah 1. Maksudnya hidrogen 2, oksigen 1. Tapi kalau soalan tu tanya berapa nisbah oksigen kepada hidrogen? Soalan tu tanya berapa oksigen, berapa hidrogen? Barulah awak tulis 1 nisbah 2. Tengok soalan ya. Okey, macam mana kita nak buktikan air ini terdiri daripada oksigen dan hidrogen? Cara dia ialah kita kena pisahkan oksigen dan hidrogen dalam molekul air ini. Macam mana cara untuk kita pisahkan oksigen dan hidrogen dalam molekul air? Cara dia ialah melalui satu proses, iaitu proses elektrolisis air. Okey, proses elektrolisis air ni kita pecahkan hidrogen dan oksigen dalam air ni, kita guna tenaga elektrik. Okey. Cara untuk eksperimen ni kadang-kadang murid kita susah nak ingat. Okey, jadi cikgu teruskan kepada perbincangan result teruslah. Okey, ini gambar macam mana kita buat elektrolisis di dalam makmal. Kita letak air dalam bekas ini dan kita letakkan arus elektrik. Barulah boleh pecah oksigen dan hidrogen dalam air. Barulah kita boleh nampak gas hidrogen dan gas oksigen. Okey, tengok gambar ni. Gambar inilah yang cikgu nak awak ingat sebab gambar inilah yang akan masuk exam awak yang akan ditanya soalan macam-macam dekat sini. Okey, yang pertama, okey, awak kena tahu arus elektrik dulu. Yang pertama awak nampak bateri. Okey, awak belajar kan tentang RBT kan? Awak tahu bateri kan? Okey, bateri tu yang ada panjang pendek dekat atas tu. Itu bateri. Yang panjang itu positif. Jadi wayar yang bersambung dengan yang bateri yang panjang itu cikgu labelkan dengan positif warna merah. Nampak? Okey. Yang warna merah yang positif itu awak nampak ada satu tiang warna kelabu. Itu kita panggil elektrod. Jadi kalaulah elektrod kelabu ini dia bersambung dengan bateri yang panjang itu, yang positif itu kita panggil elektrod positif. Nama dia anode. Okey. Bateri awak yang pendek tu, yang pendek itu negatif. Dia bersambung dengan elektrod negatif. Kita panggil katod. Okey, paling senang untuk awak ingat, katod ni pendek. Pendek itu bateri yang charge negatif. Jadi katod itu charge negatif. Cikgu labelkan dengan simbol negatif. Okey, setakat ni boleh faham. Elektrod positif, anode, elektrod negatif, katod. Cara nak ingat elektrod negatif, katod pendek. Katod ni pendek. Pendek itu maksudnya bateri yang cas negatif yang pendek tu. Okey, kemudian yang kedua. Okey, awak kena tahu apo. Cikgu bagi apo. APO, apo. Apo maksudnya A anode, P positif, O oksigen. Maksudnya apo ni dekat anode charge positif elektrod, ada oksigen. Bila awak ingat apa, secara automatik awak boleh ingat. Dekat katod, mesti ada hidrogen dan charge negatif. Okey, kenapa dekat elektrod positif ini ada oksigen? Sebab elektrod positif ini dia charge positif.
oksigen cas negatif. Jadi oksigen akan tertarik dengan cas berlawanan. So oksigen 2 negatif akan pergi ke elektrod positif. Okey. Apabila oksigen 2 negatif ini dia pergi dekat elektrod positif, dia akan menjadi gas oksigen O2. Okey, manakala untuk hidrogen, ion hidrogen bercas positif. Jadi ion hidrogen akan pergi dekat elektrod negatif. Dia tertarik dengan cas berlawanan. Jadi dekat katod elektrod negatif ada gas hidrogen. Kemudian cikgu nak awak tengok. Awak tengok dekat dalam kotak kuning tu. Okey, dekat dalam kotak kuning tu ada ruang. Ruang udara. Okey, dekat anode elektrod positif itu ada gas oksigen. Manakala dekat katod yang elektrod negatif itu ada gas hidrogen. Okey, cuba awak tengok. Ruang di antara gas hidrogen dan juga ruang di antara gas oksigen. Yang mana lagi banyak? Ha, yang lagi banyak adalah hidrogen. Hidrogen lagi banyak daripada ruang hidrogen lagi banyak daripada ruang oksigen. Maksudnya gas hidrogen lagi banyak daripada gas oksigen. Berapa kali ganda banyak tu? Kalau awak nampak dekat gambar ni, okey, ruang dekat hidrogen itu 2 kali ganda lebih banyak daripada ruang dekat oksigen. Jadi hidrogen ini 2 kali ganda lebih daripada oksigen. Sebab itulah kita tulis H2O. Maksudnya hidrogen 2 kali ganda daripada oksigen. Okey, secara kesimpulannya, waktu kita buat elektrolisis air ini, iaitu kita pecahkan molekul air ini guna arus elektrik, awak kena ingat gas oksigen dihasilkan dekat anode, iaitu apo. Anode positif hasilkan oksigen. Okey. Jadi secara automatik gas hidrogen dihasilkan dekat katod. Okey, daripada eksperimen ni kita dapat tahu molekul air terdiri daripada 2 atom hidrogen dan 1 atom oksigen. Bukti dia dekat ruang udara yang awak tengok dekat katod dan juga anode. Awak nampak ruang udara dekat katod itu 2 kali ganda daripada ruang udara dekat anode. Maksudnya hidrogen 2 kali ganda daripada oksigen. Sebab itulah simbol kimia air adalah H2O, iaitu hidrogen 2 kali ganda daripada oksigen di dalam air. Okey, macam mana kita nak tahu pula? Ni gas oksigen ke gas hidrogen ? Awak dah tahu dekat anode apa? Anode positif mesti oksigen. Jadi katod mestilah hidrogen. Tapi mana bukti dia? Kita nak bukti ni. Macam mana kita nak buktikan? Ini confirm oksigen. Ini confirm hidrogen. Jadi kalau untuk oksigen, kita tahu kalau ada oksigen mesti benda akan terbakar. Jadi kita guna kayu uji berbara. Kayu uji berbara ini dia tak terbakar. Kayu uji berbara ini dia tak ada api. Cuma dia ada bara sahaja. Okey, bila kita ambil kayu uji berbara yang ada bara sahaja, tak ada api lagi ni, kita masukkan ke dalam tabung uji yang memerangkap oksigen tadi dekat elektrolisis air. Bila kita masukkan dia dekat mulut tabung uji tu, dia akan terbakar. Kayu uji berbara ini terbakar. Bila kayu uji berbara ini terbakar maksudnya ada oksigen. Okey, kalau kita ambil pula gas yang dekat tabung uji katod tadi, kita tahu dia hidrogen. Macam mana kita nak buktikan dia hidrogen? Kita ambil kayu uji bernyala yang ada api tu, kita bawa dekat tabung uji yang ada dekat katod tadi, kita bawa pergi mulut tabung uji tu, kalau dia meletup, keluar bunyi pop, kalau bunyi je pop itu confirm itu adalah hidrogen. Okay, next. Kita akan belajar apa kesan benda asing ke atas ciri fizikal air. Maksudnya,
Macam awak tahu, ciri fizikal air, air tulen mendidih pada suhu 100 darjah Celsius, beku pada 0 darjah Celsius, ketumpatan dia 1, air sebenarnya tak ada bau, tak ada rasa dan tak ada warna. Dan air ada sifat ketegangan permukaan yang tinggi. Itu adalah ciri-ciri air tulen. Okey, apa jadi kalau kita tambah benda asing? Benda asing ni ialah benda asing. Selain daripada air, kita masukkan ke dalam air. Okey, apabila kita masukkan benda asing, benda selain daripada air, contohnya kita tambah garam, kita tambah gula, awak buat air Milo, awak letak Milo, awak letak gula, apa jadi kalau tambah benda-benda tu ke dalam air? Ini yang awak kena ingat. Okey, ciri-ciri kalau tambah benda asing, okey, seperti garam ke, gula ke, Milo ke, teh ke, awak masukkan ke dalam air, dia akan meningkatkan takat didih air. Maksudnya meningkatkan takat didih air, sepatutnya air 100 darjah Celsius mendidih. Tapi bila awak tambah benda asing macam garam, air akan jadi lambat lagi nak mendidih. Sebab itulah kalau awak nak masak, awak nak buat sup ke, awak nak buat tom yum ke, awak perasan lagi lambat nak masak berbanding awak masak air biasa. Sebab benda asing di dalam sup dan tom yum itu, dia meningkatkan takat didih air lebih daripada 100 darjah Celsius barulah nak mendidih. Okey, yang kedua, kalau kita tambah benda asing, dia akan merendahkan takat beku air. Maksudnya, sepatutnya air ni sepatutnya air beku pada 0 darjah Celsius. Bila awak tambah benda lain, lagi lambatlah air tu nak beku. Okey, contohnya, awak buat ais krim dan awak buat air batu sahaja. Okey, awak letak dalam freezer. Air kosong dengan ais krim awak. Okey, awak letak dalam freezer. Awak nampak air yang awak nak buat ais krim ini lagi lambat nak beku berbanding dengan air batu biasa. Kenapa? Sebab dalam ais krim awak tu, awak dah letak gula, awak dah letak sirap, jadi lambat nak beku berbanding dengan air kosong biasa. Okey, ketiga, meningkatkan ketumpatan air. Okey, sepatutnya ada benda yang boleh terapung, ada benda yang boleh tenggelam dalam air. Okey, bila awak letak benda lain, benda asing ke dalam air, ketumpatan air ini akan bertambah. Okey, contohnya lah. Contohnya awak ada air kosong dengan awak ada sup. Okey, awak ada sup, awak ada air kosong. Okey, awak perasan tak kalaulah dalam sup awak itu ada banyak benda terapung dalam sup. Contohnya carrot terapung, fishball terapung, daun celery terapung. Tapi kalau dalam air biasa, fishball itu tenggelam. Itu bukti dia. Itu nak buktikan bila dalam sup awak itu ada banyak benda asing, air itu lebih tumpat. Jadi banyak benda akan terapung di dalam, di atas permukaan air berbanding dengan air biasa. Okey, yang keempat, merendahkan takat lebur air. Merendahkan takat lebur air maksudnya sepatutnya air kalau lebih daripada 0 darjah Celsius sikit pun dia dah lebur. Tapi kalau awak letak benda asing, contohnya awak letak garam dekat air batu, awak perasan air batu itu lambat nak cair. Sebab apa? Sebab tambah benda lain ke dalam air ataupun ais, ais itu akan lambat untuk melebur. Jadi kita panggil merendahkan takat lebur air. Okey, yang kelima, meningkatkan sifat ketegangan air. Contohnya, okey, contohnya laut mati. Awak tahu laut mati? Laut mati ni ialah laut yang ada banyak sangat garam. Jadi dekat dalam laut itu ada banyak garam terlarut. Jadi kebanyakan orang boleh terapung di atas permukaan laut mati. Disebabkan apa? Sebab ada banyak garam, dia meningkatkan ketumpatan air, dia meningkatkan juga sifat ketegangan permukaan air. Jadi air, di antara air-air itu, dia boleh menarik satu sama lain lagi kuat. Jadi kita tak boleh nak tembus permukaan air itu. Okey, yang terakhir sekali, bila awak tambah benda asing, awak tambah benda lain ke dalam air, for sure lah bau, rasa dan juga warna air pun akan
berubah. Contohnya, awak minum air kosong dengan awak minum jus. Apa beza air kosong dengan jus itu? Dalam jus itu, awak dah tambah gula, awak dah tambah susu, ataupun awak dah tambah perasa, ataupun awak dah tambah buah. Buah, perasa, susu, gula tu benda asing. Jadi bila awak tambah benda tu secara automatik, air awak akan ada bau lain, rasa lain yang sedap, warna lain yang menarik. Berbeza dengan air biasa. Okey, jadi kita bincang yang ini pula. Okey, kesan benda asing terhadap takat lebur dan takat didih air. Kita bincang yang tadi je. Okey, contohnya air campur dengan garam. Contohnya ais campur dengan garam. Bila awak letak garam dalam ais, ais itu lambat nak cair. Kalau lambat nak cair, maksudnya garam itu menurunkan takat lebur ais. Menurunkan maksudnya garam itu, maksudnya ais itu yang bercampur dengan garam itu lambat untuk cair. Tapi kalau awak tambah garam dalam air, tambah garam dalam air, contohnya awak nak buat sup, lagi lambat nak mendidih. Kenapa lagi lambat nak mendidih? Sebab garam itu menaikkan takat didih air. Maksudnya lebih daripada 100 barulah boleh mendidih. Tapi kalau awak tambah garam dalam ais, ais itu lambat nak cair sebab dia menurunkan takat lebur ais. Sepatutnya ais itu lebih daripada 1 dah cair, tapi tambah garam dia lambat lagi nak cair daripada daripada 1 darjah Celsius itu. Ya, paling senang nak cerita macam ni lah. Awak tambah benda asing ke dalam ais, ais lambat nak cair. Okey, awak tambah benda asing ke dalam air, air lambat nak mendidih. Okey, air campur dengan garam, awak akan rasa asin sebab garam itu terlarut dalam air. Jadi, awak tambah garam, benda asing ke dalam air, awak ubah rasa air itu. Okey, laut mati, ada kandungan garam yang tinggi, menyebabkan manusia boleh terapung atas air. Itu maksudnya tambah benda asing, garam, meningkatkan ketumpatan air.